Assalamualaikum. Hari ini kita boleh tengok kereta Proto Saga. Dia nak tukar bearing tayar belakang. Yang mana Proto Saga ni banyakkan dia bearing tayar cepat makan. Lepas tu brake shoe dia tu brake selalu jam. Jadi kita buka, kita nak tukar bearing dulu. Jom kita tengok. Assalamualaikum. Hari ini kita ada bearing ya, Saga BLM. Selalu bearing yang belakang ni dia selalu jam. Saga BLM dia jam bearing. Kita akan tukar bearing baru Jepun ya. Okey, macam mana kita press dia macam ni. Kita boleh tengok. Kalau ada kereta bearing tayar bunyi berdengu bearing jam, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Bawa kereta saja. Barang-barang dah ada sini, semua komplit. Bearing baru dah ada. Kita boleh tukar. Okey, ni bearing baru. NTN lah. Okey, ni bearing lama. Ni bearing lama yang duduk dalam ni tadi. Dia orang dah press. Kita buang tepi. Ambil baru ni. Pasang balik. Kita pun press. Boleh kita boleh. Kalau ada rosak bearing, boleh call terus. Boleh datang terus dekat LAN Automotive Engineering Work. Dia punya barang yang pump bearing memang special punya. Lagi tengok sini, macam-macam mesin lagi ada. Proton Saga, bearing bunyi bising, berdengung. Kita tengok dia press bearing dan pasang. Okay, tengok meter dia. Bukan main-main tu. Ada meter si dah masuk. Masuk. Okey, dari kita sampai 100. Okey. Cantik. Jangan lupa dah press. Dia ada satu clip. Kelap dulu bersih-bersih. Pasang balik ni, ada clip. Satu clip lah. Mesti pasang balik clip ni dekat sini. Sekarang bearing dah tukar, bearing baru. Alhamdulillah. Clip pun dah masuk. Okay, jom kita hantar dekat kereta. Keretanya ada dekat sini. Proton Saga tukar bearing. Dan dia orang akan pasang. Kita pasang bearing. Masuk balik. Okey. Dah siap. Kita nak pasang tayar dah. Dah pasang tayar, kita pergi test. Bearing pun kita dah pasang. Kalau bearing rosak, dia bunyi berdengung. Dia bunyi berdengung, macam tu bunyi bising sampai dalam kereta dia boleh dengar. Kalau bearing rosak. Okay. Dah siap dah. Customer pun dah nak balik. Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineer buat. Kalau ada kereta brake jam, boleh call kita.